Oke, nah sekarang ni kita nak naik ke atas di gerbang tu. So, sebab tak boleh ramai-ramai, kita naik. Ni ada geng tiga orang, naik dulu. Alhamdulillah. Sikit lagi. Curam, bukitnya curam. Tiga orang, bawa tiga. Alhamdulillah. Ya Allah, sekali. Ada pokok durian kat atas. Ini semua betul-betul. Ya, orang lawannya. Ya, hati-hati. Wow, wow. Wow, ini. Orang tadi, kamu tadi. Orang mana? Tadi tadi tengah ni. Sini lah, sini lah. Wow, wow. Ih, bahaya sih. Di sini tak saja tak naik. Ini tak ambil gambar kita tadi. Ini gayet dah. Ijen tak? Ijen. Okay. Sekejap.